بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kanak-kanak yang bermain bersendirian tanpa tunjuk ajar yang teratur sebagai seorang pemain bola sepak kini mendapat bimbingan melalui program skim akademik bola sepak bawah 12 tahun dan 18 tahun. Semua itu petang kemarin berlangsung pelancaran program berkenaan. Pelancarannya disempurnakan oleh yang dimuliakan Pihin Datu Lela Raja, Major Jeneral Terbesar Datuk Paduka Seri Haji Awang Halbi bin Haji Muhammad Yusof, Timbalan Menteri Hal Ehwal Dalam Negeri. Program anjuran bersama ahli perundingan Kampung Kilanas, ahli takmir masjid Kilanas FC, veteran Setia Bakti dan sekolah rendah orang kaya Setia Bakti Kilanas. Program terbuka kepada kanak-kanak, pelajar-pelajar, belia-belia yang berumur di bawah 12 tahun dan 18 tahun. Jurulatih terdiri daripada bekas pemain bola sepak Kilanas FC yang berpengalaman, mantan jurulatih sekolah-sekolah Brunei Darussalam. Liga Super DST. Tabuan Muda gagal mengekalkan tangga pendahulu apabila berkongsi satu mata dengan Lun Bawang setelah kedua-dua pasukan terikat dua sama. Perlawanan berlangsung petang kemarin di Bola Pandan Padang Kompleks Sukan Negara Hasan Al-Bolkiah Berakas. Lun Bawang jersey biru menduli permainan pada separuh masa pertama menerusi jaringan Christopher Anak Ambon pada minit ke-10. Bersambung separuh masa kedua, Tabuan Muda mula merubah rentak permainan dan berjaya menyamakan kedudukan pada minit ke-61 hasil jaringan Abdul Khair bin Haji Masri. Pada minit ke-72, giliran Muhammad Amin Sisa menggandakan jaringan buat Tabuan Muda untuk mendahului 2-1. 5 minit kemudian, sekali lagi Christopher Anak Ambon memuktamadkan kedudukan menjadi 2-1. Liga Bola Sepak Daerah Brunei dan Muara 2015, anjuran Pertubuhan Bola Sepak Daerah Brunei dan Muara membuka tirainya malam tadi. Pembukaan rasmi liga tersebut berlangsung di Bola Pandan Padang Kompleks Sukan Negara Hasan Al-Bolkiah Berakas. Merasmikan liga, Awang Haji Mahrub bin Haji Murni, pegawai tugas-tugas khas kanan Kementerian Kesihatan. Perlawanan pembukaan menyaksikan perlawanan bagi kumpulan C di antara DSP United dan Aksi Bersatu. DSP United, jersey merah, mendahului permainan pada minit ke-10 menerusi Muhammad Hanis Haji Osman. Pada minit ke-32, DSP terus berada di depan menerusi tandukan Abdul Qayyum Aziz. 4 minit kemudian, gawang Aksi bergegar lagi apabila rembatan kencang ketua pasukan DSP Muhammad Nazri Haji Hasa terus menerjah gawang lawan sekaligus merubah kedudukan jadi 3-0. Luke Deval melengkapkan kemenangan bergaya di SP United ke atas Aksi Bersatu 4-0. Futsal Piala Perdana, Star Madang dan Bio FT akan berentap di pentas akhir setelah menang ke atas lawan masing-masing dalam perlawanan separuh akhir yang berlangsung semalam di Dewan Serbaguna Kompleks Sukan Negara Hasan Al-Bolkiah Berakas. Star Madang jersey merah menduli perlawanan pada minit ke-20 menerusi jaringan Muhammad Supri untuk kedudukan 1-0. Memasuki separuh masa kedua, First Five FT yang gairah memburu gol penyamaan terus dihukum dengan jaringan kedua Star Madang pada minit ke-23 menerusi Muhammad Supri untuk terus mengubah kedudukan menjadi 2-0. Star Madang terus melebarkan jurang gol menjadi 3-0 hasil jaringan Muhammad Hasanal pada minit ke-36. First Five bangkit dengan menjaringkan 2 gol menerusi Muhammad Adri pada minit ke-37 dan 38. Namun keputusan 2-3 itu tidak berubah sehingga whistle ditiupkan.
Sementara dalam perlawanan separuh akhir kedua menyaksikan pertemuan Bio FT JC Jingga menentang Credible. Bio FT mendahului perlawanan seawal minit pertama menerusi jaringan Muhammad Izrat. Selang 4 minit kedudukan terus berubah menjadi 2-0 apabila Muhammad Ali menjaringkan gol kedua Bio FT. Bersambung separuh masa kedua, Bio FT terus mendahului perlawanan dengan jaringan ketiga menerusi Muhammad Nur Bazil pada minit ke-32. Credible memperolehi gol saguhati pada minit ke-35 hasil jaringan Hasmiro untuk kedudukan muktamad 1-3. Lebih 300 peserta telah menyertai Smart Source Run Challenge 2015 yang diadakan di Jalan Budiman, Stadium Negara Hasanal Bolkiah Berakas. Melancarkan permulaan larian ialah Haji Rosmadi bin Haji Muhammad Daud, pemangku pengarah Jabatan Belia dan Sukan. Kategori 15 km lelaki dimenangi oleh Sefli Ana Ahar setelah mencatat masa 57 minit 28 saat sambil jenitan dengan catatan masa 1 jam 16 minit 20 saat memenangi 15 km terbuka wanita. Hadiah-hadiah disampaikan oleh tetamu kehormat bagi kategori 7 km terbuka lelaki dimenangi oleh Muhammad Komarul Mufin Hifni. Kategori terbaik wanita pula dimenangi oleh Nikmatul Fatimah Haji Awang Ismail, manakala Pengiran Norden bin Pengiran Haji Osman dan Irene masing-masing memenangi kategori veteran. Kelab Bola Lesut Wonders bersama Kelab Pasadena menganjurkan kejohanan Bola Lesut Mixed Modified Pitch. Sebanyak 6 pasukan bersaing dalam kejohanan yang bermula 13 September lalu itu berakhir petang kemarin. Kejohanan diadakan di Kompleks Sukan Jerudong. Dalam peron akhir bagi merebut tempat pertama menyaksikan pasukan Kenchi jersey biru tewas kepada pasukan GND dengan kiraan 6-10. Manakala perlawanan untuk merebut bagi tempat ketiga diraih oleh pasukan DNG setelah mengalahkan pasukan Wonder Pasa U dengan kiraan 6-4. Penyampaian hadiah disempurnakan oleh Pengiran Jambul bin Pengiran Sulaiman, Naib Presiden Persatuan Bola Lesut Amatur Brunei ringkasnya BASBA dan Jamil Muda Haji Ahmad, Pengerusi Kejohanan yang juga setiausaha BASBA.